إلى حضرة النبي مصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم آل الكرام وأصحابه كونهم الفاتحه أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إياك نعبد وإياك نستعين الصراط المستقيم صراط الذين على أنعمت عليهم وإن المضغ عليهم ولا Eh, hey, voilà. اعوذ بالله من الشيطان الرجيم ان الذين امنوا ثم كفروا ثم امنوا ثم كفروا ثم ازدادوا كفرا لم يكن الله ليغفر لهم ولا ليهديهم سبيلا بشر المنافقين بأن لهم عذابا أليما الذين اتخذون الكافرين أولياء من دون المؤمنين أيبتغون عندهم العزة فإن العزة لله جميعا Inna dina inna amanu Sesungguhnya orang-orang yang beriman kepada Allah yakni ketika Musa kalimullah yakni zaman Nabi Musa dia beriman kepada Taala diutus kepada mereka summa kafaru kemudian mereka kufur kepada Nabi Musa AS dan agamanya bila saat Samiri La'natullah La muncul di tengah mereka bersama patung anak sapi miliknya Patung anak lembu eh, Yang disihir Abu Jira cerita panjang berhubung dengan Musa Samiri Musa juga nama hmm. Musa yang dipelihara oleh Fir'aun jadi Nabi lagi Rasul Musa dipelihara oleh malaikat jadi kufur Tuan-tuan dia kenapa kuasa besar milik Allah Ta'ala hidayat semua dia punya walaupun berada di tangan orang kafir kalau Tuhan selamat bahkan dia jadi Nabi lagi Rasul Ali Musa Samiri yang mereka patung kemudian ketika Nabi Musa bermunajat di Bukit Tulsailah jadi mereka kufur dengan sebab mengikut Samiri ya Sebab Samiri kata Orang Hindu ni setengah Tuan Guru saya kata Tanya dia ada Musa Samiri Hindu tanya dia nama Musa dalam agama ini Musa ni hmm. kan Musa Samiri yang mereka patung eh? disembahnya anak lembu Allah Allah Summa amanu kemudian dia beriman balik setelah Musa kembali daripada miqat iaitu di Bukit Tursainah ha. iaitu kata dulu dia beriman ya, Nabi Musa naik Bermunajat di Bukit Tursainah dia kufur balik Nabi Musa turun balik Adib gimana wali? semua ha. Sumpah kemudian lalu ketika datang masa terhentinya wahyu diutusnya para rasul dan diturunkannya kitab-kitab ya agama tauhid itu mengalami masa kekosongan dan kelemahan. Setelah itu Allah Taala mengutuskan Nabi Isa AS dan menurunkan Injil kepadanya untuk menjelaskan jalan tauhid. Kemudian kafaru Mereka kufur balik eh, Mereka kufur terhadapnya Serta mendustakan kitabnya Secara keras kepala dan sombong Itu maknanya orang asal beriman Kemudian kapi balik Beriman balik Kapi balik ha, Kemudian tuan tambahkan lagi kufur ni eh, Ya tuan tambahkan lagi kekufuran di dalam kalbi ni Setelah generasi Nabi Isa AS habis Allah Subhanahu Taala menghadirkan seorang nabi yang kedatangannya sudah dijanjikan dalam kitab-kitabnya terdahulu yang menerangkan bahawa kelak akan datang seorang nabi yang diutus kepada semua makhluk jadi rahmatan lil alamin sekalian alam dengan membawa iaitu keasaan zat mana nabi yang membawa iaitu pembersihan tauhid atau tauhid azati az yang membawa agama yang menasahkan semua agama sebagaimana kitabnya juga menasahkan semua kitab suci yang lain dengan kedatangannya semua perkara ya kenabian wahyu pengutusan para rasul dan penurunan kitab-kitab suci pun berakhir telah nabi besar kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam Masalahnya, ketinggian pangkat Nabi akhir zaman. Dengan kemunculan Nabi Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, sempurna jalan tauhid dan ma'rifah. Ia adalah Al irfan Irfan hanya ma'rifah akan Allah Taala. Banyak sivil kenal Tuhan sebenarnya kenal dia akan sempurna amalan dan pelaksanaan hidup dia sebagai insan kepada Tuhan kalau ma'rifahnya tinggi lagi sempurna kedudukan Islam kalau ma'rifah dia kurang gelap ataupun malap itu yang banyak terbabas terbabas dalam keadaan dia mengaku kewujudan Allah eh, masih sama juga malaikat. Berpaling mengikut nafsu dia Meninggalkan perintah Tuhan Sebab kurang terang cahaya makrifah Semua kemudian Ketika Ginda muncul Mereka ini kaum ahli kitab Ketika baginda Beliau-beliau tu beliau, kan, kampung Bahasa dan jaga ha, tu kadang-kadang bahasa empat tu, tu beliau pun ok kita ni kau beliau biasa ketika baginda kemudian ketika baginda salam -salam muncul dan mereka ini kaum ahli kitab pun memastikan kemunculannya Ya sehingga disebut dalam ayat yang lain ya arifunahu kama ya arifuna abnaahum. Mereka kenal baginda Nabi tu. Kama ya arifuna abna ahum. Sebagaimana mereka kenal akan anak-anak mereka. Ha. Sebab apa mereka kenal tepat? Sebab perkhabaran Nabi adalah perkhabaran Allah Ta'ala. Dari kitab yang diturunkan wahyu. Ya. Ada pun perkhabaran daripada isteri tak semestinya. Isteri putih, laki putih, anak kera hitam. Rupa cik-cik dan guru mana Macam-macam cerita tu kan ha, tu. Maknanya kadang-kadang isteri boleh berlaku curang ya, Laki pun boleh tengok ni lain macam kan ha, Jadi maknanya tak sama dengan perkhabaran Nabi Perkhabaran Nabi tu direct wahyu dari Allah SWT Jadi taraf ulama ahli kitab mengenal Nabi ni terang Ya'rifunahu Mereka kenal akan baginda SAW Kama ya'rifuna abna'ahum macam mana mereka mengenal anak-anak mereka bahkan lebih terang sebab itu perkhabaran Allah. Tapi kalau kena hasad dan min indihim. Hasad yang tersemat di dalam kalbi mereka yang kotor menyebabkan mereka engkar. Dia tolak. Dia sebab apa? Pertama, nak menjaga jawatan. Eh, nak jaga jawab, jawatan. Kalau Rasul ni aku istiharkan, habislah. Eh? orang pakat semua pergi kat Muhammad, dia kata habislah aku. Eh, ya, jadi tergamak mereka menjaga jawatan menolak kebenar kebenaran dan perangai ini banyak akhir zaman berebut jawatan walaupun dengan cara yang tidak halal ya cara menipu lah cara apa berlambak hari ini ya demi nak jaga jawatan ya, janji dapat jawatan janji-janji ha, dulu dia buat dia bohong dia memakai sifat munafik dia tak kira ha, ni pimpin-pimpin ni ada ramai yang ingin tanya lambak ini. janji lain buat lain ya ha, yang kita geram ni kalau kena orang Melayu cepat now maaf orang Melayu seorang yang ambil tanah satu ekor lebih masuk lokap, pom penjara nak tangkap itu berlambak-lambak ambil lima hekar dan ya nak gondeng lah boleh kalau gondeng ambil itu, so. gondengnya ambil lah ha. nampak duit dia pun gelap mata dan. Allah, Allah tak tahu entah ni sebab apa pemimpin munafik panggil ya pemimpin pemimpin ni munafik tak jaga agama Allah nak jaga bangsa agama pun jaga kan ya Allah, Allah. ni bahaya tu anilah ah, cerita dia ni bukan dia tak tahu tapi nak jaga kedudukan dibimbang kalau diistiharkan kerasulan Nabi akhir zaman terjejas kedudukan dia sebab pengaruh dah ramai kan ini pun Ini ulama pun kena ni ulama dia kena ulama ahli kitab yang kena ahlul kitab maknanya orang yang menguasai hukum kitab mana dia pakar dia tahu dalam dalam Injil dalam Taurat tu buat sekarang ni dia tahu kan bukan tak tahu ada ilmu dia ada tapi kalau kena nafsu mendahului ilmu maka tak jadi benda jadi wasak kemudian ketika baginda selam muncul dan mereka kaum ahli kitab ni pun memastikan kemunculan dengan benar dia tahu ternyata justru ah uh, izdada izdadu kufrah ha makna jadi terbalik bertambah kekafiran dia ingatkan dia dah tahu dia ikut dah bertambah ingkar dan kedustaan mereka terhadapnya ini terhadap baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam jadi maknanya ulama-ulama yang pusing belit ni bukan zaman sekarang dulu dah ada dah dan bersepah dan dibuat kes ni bukan dengan orang biasa dibuat kes dengan nabi yang paling hebat rasul paling hebat ya iaitu lah sayyidul mursalin ya rasulullah sallallahu alaihi wasallam dia tergamak buat macam tu jadi kufur dia tak nak ikut baginda sallallahu alaihi wasallam apa ha, tambah-tambah kufur itu di kalangan mati eh, dia ulama macam tu ini yang lagi besar orang ni <laughs> bukan di depan orang biasa dengan rasul yang kau tipu dia tahu dia rasul paling hebat. Hmm, dia tak pakai dan lagi bertambah kekafiran dalam kalbi dia. Tu. Mereka tetap mana meneruskan sikap mereka yang congkak dan pembangkang, mana penentang kebenaran yang terang-terang telah terserlah di hadapan mereka. Inilah perangai ahli ki, ahli kitab yang banyak ditegur. Ya eh, dalam surah Baqarah dulu banyak ditegur, ya. Eh, oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Lam yakunillah Lam yakunillah Liaghfir alahum Wala liyahdiahum Oleh Kerana kedegilan mereka yang sangat teruk ni Allah Ta'ala yang maha Memberi petunjuk ya Kepada hamba-hambanya Allah Ta'ala tak beri pada mereka Dan yang maha Mengampuni dosa-dosa mereka Tidak akan eh, Memberi keampunan kepada mereka Sebab teruk sangat ni mereka dah tahu kan tak tahu. Ha. Perkabaran Rasulullah bukan daripada bisikan-bisikan sampai menyampai wahyu yang turun dan termaktuk dalam kitab mereka. Eh, tapi mereka buat had Sebab apa tu? Nafsu lah tuan-tuan. Ha. Liau firalahum yakunillahu ada Allah Subhanahu taala tu mengampunkan bagi mereka tak tuan tutup. Dan Tuhan tak berikan keampunan kepada mereka kerana mereka tetap dalam kekufuran, dalam kekafiran dan penentangan mereka itu. Iaitulah kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Seterusnya Allah Ta'ala berikan satu amaran besar yang merupakan sindiran sindiran tajam. Bashiril munafikin. Dia kata Bashirin, tuan-tuan beri khabar gembira tapi sini bukan khabar gembira Ya eh, khabar seksa digunakan lapas Bashir Itu maknanya tempelak Bercampur sindiran tajam dah tanah ha. Sedialah sir. Maknanya bersiap ha, Khabar gembira Kabarkanlah wahai Rasul Yang paling sempurna Itu Rasulullah SAW Khabar kepada siapa ni Kepada al-munafikin Orang-orang yang munafik Yang mengaku beriman kepadamu kitabmu dan agamamu namun hanya sebatas ucapan sementara hati mereka tetap membangkang jadi di mana ini munafik yang tikat izharul iman wa idmarul kufrah maka menzahir-zahirkan keimanan padahal di dalam diri dalam diri dia itu kah kafir kufur yang ini biasa dimasukkan asbali dar kiminan nar dia duduk bawah kerak neraka kan. bukan duduk atas neraka masuk dah teruk dah duduk bawah kali bila bawa lagi dahsyat Sebab apa? Ah ha, dia ni amat bahaya Gulungan munafik ni amat bahaya dalam Islam Dia api dalam sekap. Nampak macam bagus Rupanya, rupanya pengkhianat besar mungkin. Bercakap bahawa munafik tu hu, Lidah dia berpusing-pusing Lebih daripada keling <g> ni <insights> Tapi dia punya hati jahat kotor ya. Dan bersifat ini dengan siapa? Dengan rasul ni buat Sebab besar dia punya tindakan dia Maka Allah Ta'ala kata Bashir beri khabar gembira tapi beri khabar gembira patut dengan baik tidak bi annalahum azaban alim bagi mereka itu azab yang sangat dahsyat ha Allah Allah bi annalahum dengan bahawa mereka akan mendapat di sisi Tuhan mereka azaban alima ai muklimah mana azab yang sangat dahsyat, sangat pedih disediakan oleh Allah Subhanahu Taala terhadap gulungan-gulungan penipu di dan Zahir dia nampak macam orang beriman, bercakap cantik macam beriman, rupa dalam perut dia tu sebaliknya. Mereka meraihkan orang kafir lebih orang Islam, menjaga kepentingan kafir lebih daripada orang Islam. Ya. Ha, tipu helam mereka sangat licik. semua dah ada berlaku zaman bagi dia salah dulu umat-umat dahulu dan sekarang sambung cerita je pelakon lain-lain watak sama watak desa sama pelakon yang lain-lain kalau dulu Arab nah sekarang Melayu macam-macam sama je perangai sama siapa dia gulungan munafik yang disediakan azab yang besar ni alladzina yattakhizuna awliya min dunil mu'minin mereka yang mengambil orang kafir sebagai kekasih mereka pemimpin mereka disonok orang kafir orang kafir boleh bonding <tuk desa> Ya, yeah, atas meja, bawah meja semua berlaku Orang no Islam tak ada Seorang so, ni ambil sekal lebih sumbat dalam dan, um, Ini depan mata puluh tahun Ya, yeah, dah ambil berjuta duit habis Tak boleh, tak boleh settle lagi Apa benda ni tak Orang kapil acak je kepada ni Allah, Allah Quran dah jelas 400 tahun lebih dan, yeah. Semua jawapan dari dalam Quran semua cerita tadi lah dinyatakan terang dalam Quran. Sebab tu orang mengikut Quran orang ni takkan tertipu sampai selama-lamanya. Kalau dia tak ikut Quran memang menjadi barua pada orang kafir. Dia tertipu, dia dihina oleh Allah Subhanahu Wa Taala di dunia lagi entah. Dia tak akan dapat menyelesaikan masalah. Batu Quran cabar waman a'rada an zikri Fa inna lahu bangka. Siapa yang berpaling daripada petunjuk Allah Taala daripada Quran, ya jawab dia tuan sediakan kehidupan yang sempit. Masalah pertama tak selesai, yang kedua impit. Kedua tak selesai, yang empat, yang ketiga Tak, tak selesai yang yang ni pula tekan ni, tak akan selesai. Yang penyelesaiannya daripada kitab Allah Subhanahu Taala. Ya kitab Allah Taala ni model maknanya petunjuk untuk mengurus bumi yang dia sendiri jadikan ini eh, pakai kepala sendiri ya, ambil rantan. Atau perangai orang-orang munafik ya yang mana mereka ini telah jelas adalah sifat mereka allazina ya, yattakhizunal kafirin itulah mereka-mereka yang mengambil orang-orang kafir untuk terus-menerus mengingkari Allah Taala serta mendustakan Rasulullah SAW ya Nah, dia sanggup raihkan orang kapi kalau buat salah boleh maaf orang Islam sikit je oh bukan main tak Jelas hari ni Sekarang lagi bersuluh Kalau orang tak nampak memang buta Keadaan sekarang Kalau orang tak nampak Memang buta ha. Dia ambil orang kapi Awliya Min dunil mu'minin Menjadi penolong Pembantu Pencinta ya, Kawan rapat Dan teman akrab Yang selalu menemani dia Min dunil mu'minin Dengan meninggalkan orang mukmin. Orang mukmin tak berjara dia Tak bela Dia biar orang. Ya Ha, bahkan terseksa orang mukmin, Orang kafir yang dijaga dan... Allah Allah Katakanlah olehmu atau nama kami atas nama kami kepada orang-orang mukmin yang menjadi orang kafir sebagai penolong. Ya. Ha, jadi gunungan ini gunungan munafik ni. Ayat bertaquna indakumul izzah. Hei Tuhan kata apakah mereka mencari di sisi mereka kafir laknatullah ni? Ya. Meyakini bahawa mereka adalah orang-orang kuat Jadi didokong oleh orang kafir Dengan bersahabat serta menjadikan mereka penolong ya, Adakah di sisi mereka itu ha, Tuhan serga Al inzah Tuhan segera Al-inzah lillah Kemuliaan tu sisi Tuhan Bukan di sisi orang kafir Padahal pada diri mereka tidak ada kekuatan hakiki Kerana mereka selalu ditimpa kehinaan dan kelemahan Ya, adakah mereka menuntut indahum al-izza? Maka Tuhan jawab, Pak innal izzata lillahi jami'ah. Maka sesungguhnya kekuatan, kemenangan, kesembungan keunggulan Kadik adalah semua tu ya izah lillah milik Allah yang maha perkasa langit bumi semua makhluk dia punya dia nak tarik sekejap dia ni dengan selendang keagungannya dan kesombongannya Allah Taala layak pakai sifat itu al-kibra ridai wa al-azamati ha iza lamman naz'ani al qafirna wa wad ubali al-kibria ya membesarkan diri itu itu pakaian aku maknanya sifat Allah Taala ha al-azama tu izari kain selendang maksud dia apa sifat siapa cuba nak tarik sifat ni di mana dia nak pakai sifat bersombong degil dan ikut perintah Tuhan, alqahu bin nar aku humban di dalam neraka jahanam Pala ubali aku tak hirau lagi, ya. Itu Allah menunjukkan kemurkaan dia bagi mereka yang cuba nak berlagak sombong di atas muka bumi. Apa sombong man batar al haqqah. Mereka yang menolak kebenaran. Dah terang dalam Quran sebut hadis sahih semua dah sebut dah. Dah tak nak kai. Eh. Ya, aa, itu. itu di antara mereka yang tadi dibuka sikap mereka oleh Al-Quran. Lepas tu orang munafik ni belajar Quran dia apa kan Macam ibarat Sini kena atas muka dia kan? Dia tak kan? Jam ni Cukup dia takut Bahawa bila turun saja ayat Di zaman Rasulullah SAW Turun saja ayat Mendedahkan sifat-sifat gulungan munafik Ya macam cacing kepanasan mereka Orang munafik bila turun ayat-ayat Ya begitulah Akhir zaman bila dibacakan ayat-ayat Yang mendedahkan sifat-sifat mereka aa, Mereka ni mengelupuh kan? Macam macam ayam macam lembu kena sembeli ha, Panas sebab apa? Allah Ta'ala dedahkan satu persatu dengan terang Sifat-sifat watak-watak mereka dalam Al-Quran Dan dalam hadis-hadis sahih Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam Dan summa qal wa qad nazal alaikum bil kitab ila akhir ayat Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh